Majlis mempersilakan pemidato yang pertama iaitu Muhammad Halil Fikri bin Abdul Janil dari SMK Kuala Kubu Baru yang akan menyampaikan pidato bertajuk Pengurusan Pendapatan Secara Berkesan Bantu Generasi Muda Elak Muklis di bawah kategori Keuangan. Dipersilakan. Persatuan Pengurusi Majlis Panel Juri Penjunjung Saksamaan Penjaga Masa yang begitu cekap menghitung waktu Warga pelabur bijak Rakan-rakan seperjangan Serta hadirin dan hadirat sekalian Assalamualaikum dan salam satu Malaysia Berbungakan kemesraan di hati Arena pada hari ini akan saya warnai Dengan tajuk pidato Pengurusan pendapatan secara berkesan Bantu generasi muda Elak muflis Adat majlis Salam dihulur Adat pidato Makna diatur Secara literalnya Menurut Kamus Dewan Edisi keempat Muflis membawa erti Tidak sanggup membayar hutang Sehubungan itu Secara konseptualnya pula Tajuk pidato pada hari ini Boleh dikonotasikan sebagai Pengurusan Pendapatan secara efektif, tunjang generasi muda, hindar muflis, warga dewan mencetus wawasan. Izinkan saya menyingkap indikator pertama melalui kata kunci tiada lagi budaya berhutang. Pada tahun 2009, jabatan insolvensi Malaysia telah melaporkan seramai 1,86 orang penjawat awam telah diisytiharkan muflis. Hal ini berlaku kerana mereka masih lagi belum dapat membezakan antara keperluan dan kehendak. Natijahnya berleluasalah budaya berhutang semata-mata untuk memiliki televisyen maupun telefon berjenama. Oleh itu, ingin saya tekankan lima langkah bijak dalam proses merancang kewangan iaitu mengurus, memantau, menentukan, merancang dan mengikut pelan kewangan. Seterusnya, izinkan saya menyambung. Indikator kedua melalui kata kunci menghadkan penggunaan kad kredit. Berdasarkan laporan daripada Fellow Pusat Perundingan dan Latihan Institut Kefahaman Islam Malaysia (IKIM), iaitu Azrina Sobian telah menyatakan sejumlah 66% rakyat Malaysia memiliki lebih daripada satu kad kredit. Hasil syarat memiliki kad kredit terutamanya sebelum tahun 2010 yang amat mudah. Impaknya ramai rakyat Malaysia terdedah kepada gejala muflis. Namun melalui kepimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Najib Dun Abdul Razak Serta kerjasama Bank Negara Malaysia Melalui kepimpinan Gubernur Zeti Aziz Syarat memiliki kad kredit Telah diketatkan Justru mengurangkan Peratusan muflis Tahniah pemimpin negara Masyarakat berbisik sekalian Seterusnya kita telusuri pula Indikator ketiga Melalui kata kunci kewangan berhemah sedari kecil Pertama sekali Amat penting bagi ibu bapa Mendidik dan memberikan pendidikan kewangan Kepada anak-anak mereka Oleh itu peranan dan tujuh ajar ibu bapa Kepada anak-anak sebagai suri teladan Selain menggalakkan amalan menabung Dan pengenalan ini haruslah dilakukan Kesimpulan perdana dalam isu ini adalah tindakan ibu bapa yang jitu agar peristiwa ini tidak sekadar menjadi ketam mengajar anaknya berjalan lurus. Keluarga penuh berbisi sekalian. Pidato ini saya teruskan lagi dengan mengungkap indikator keempat melalui kata kunci pelaksanaan akaun simpanan. Pertama sekali, warga pelabur sekalian pengenalan ini haruslah dilakukan oleh semua yaitu langkah yang amat saya syorkan kepada semua dengan membuka lebih daripada satu akaun simpanan bagi mengelakkan pengeluaran tunai secara sekaligus seterusnya kemudahan melalui potongan gaji yang tetap setiap bulan oleh kumpulan wang simpanan pekerja KWSP amat membantu bagi mengelakkan simpanan terhabis kerana simpanan perlu melebihi waktu tertentu sebelum boleh dikeluarkan. Permodalan Nasional Berhad telah memperkenalkan pelbagai amanah saham dan menurut statistik terbaru setakat April 2012 yang lalu Permodalan Nasional Berhad telah mempunyai seramai 10.85 juta dalam pelbagai unit amanah saham. Tahniah permodalan nasional berhad dan rakyat Malaysia atas tindakan bijak anda. Kita ucapkan tahniah kepada mereka. <tuk> Warga Dewan sekalian, seterusnya, ingin saya nyatakan sebagai kesimpulan dalam isu ini adalah penting bagi warga pelabur untuk terus memilih tindakan yang bijak untuk melakukan pelaburan yang benar-benar berkualiti agar kehidupan mereka kelak lebih terjamin. Suka saya memetik kata-kata Profesor Diraja Ungku Aziz yang menyatakan Belajar sambil mencabar pengetahuan tidak terjuntai seperti pisang Sungguh begitu dalam sekali maksudnya Mari kita fikir-fikir dan renungkan. Sebelum saya mengundurkan diri, izinkanlah saya menyampaikan serangkap pantun ini. Buah berangan buat tetamu bersama tangsi, bersama senang. Urus kewangan dengan berilmu gelak generasi hidup selesa. Sekian salam perpisahan, salam bertemu lagi. Terima kasih. Mohon pemidato terus berada di atas pentas untuk menerima soalan spontan daripada Ketua Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Adik Muhammad Halil Fikri Dari uh, Kuala Kumpul yeah. Baru kan? yeah. Okay. Saya nak tanya sebab Adik ada bercakap mengenai uh, Keperluan dan kehendak Soalan saya Bagaimanakah kita nak bezakan yang mana satu keperluan dan yang mana satu kehendak Saya ulang soalan ini Bagaimana kita uh, dapat bezakan Yang mana satu keperluan dan yang mana satu kehendak Terima kasih Terima kasih Tuan Panel Juri Dengan soalan yang sungguh bernas Sungguh suka saya mendengar soalan itu tadi Cukup memberi tambahan minda kepada saya Hadirin sekalian Keperluan hmm. dan kehendak merupakan perkara yang perlu dibezakan. Pertama ingin saya tekankan keperluan. Ternyata keperluan merupakan sesuatu perkara dan amat penting dalam kehidupan kita. Antara keperluan yang perlu diambil kira soal perumahan, soal makanan dan juga pakaian. Ini merupakan antara keperluan asas yang perlu kita telusuri bersama dan kita ambil sebagai perkara penting. Namun dalam konteks era globalisasi dan isu kenaikan pelbagai harga barang, pelbagai kita perlu telusuri antaranya dari sudut pendidikan. Ingin saya tekankan kembali soal pendidikan keuangan berkaitan pendidikan keuangan dan juga soal kehendak. Saya kira soal pendidikan keuangan iaitu melalui pengenalan amanah saham terhadap pelajar yang saya kira antaranya termasuk amanah saham gemilang. Ini merupakan satu pelobaran, pelaburan yang saya kira amat penting yang perlu dijadikan kehendak di masa era globalisasi ini. Justru saya mohon agar ibu bapa, guru dan semua warga pelabur bijak mengambil cakna perkara ini. Kedua, soal kehendak. Masa kini kita sering melihat pelbagai perkara yang merenggut kita untuk memenuhi pelbagai kehendak kita hawa nafsu kita semata-mata perkara yang tidak berfaedah keluarlah pelbagai jenama telefon keluarlah pelbagai televisyen pintar semuanya ingin memiliki keluarlah ini semuanya mahu perbelanjaan beribu-ribu ringgit dihabiskan kerana semata-mata memenuhi kehendak yang sepatutnya dilaburkan seperti amanah saham pendidikan bahkan bayaran perumahan itu merupakan isu pendana yang perlu kita tingkatkan. Kesimpulannya saya harap agar hadirin hadirat sebagai warga pelabur bijak dapat memandang ini sebagai satu isu serius dan dapat membezakan apakah itu kehendak dan apa itu keperluan. Sekian terima kasih. Ini adalah tarikh pusbahan pelajar daripada SMK Kuala Kubang. Terima kasih.